Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah kerana kita berkumpul di tempat yang bahagia ini untuk kita meneruskan pengajian. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan menjadikannya sebab kabulnya segala hajat, dan dengannya Allah menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Kita berdoa mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan taufik dan hidayah, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama para anbiya, siddiqin, wa syuhada, wa salihin, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita telah masuk kepada bahagian yang ke-6 daripada kitab Da'watul Tamah, yang mana Imam Al-Haddad membicarakan tentang perihal dan tanggungjawab dan adab terhadap kedua ibu bapa dan juga mereka-mereka yang lebih tua daripada kita di kalangan para keluarga. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita insya-Allah taala dapat kita mengamalkan kandungan nasihat-nasihat yang disebutkan oleh penulis insya-Allah taala. Maka kita sedang membicarakan tentang ayat daripada surah Al-Isra, yang mana Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang kepentingan kita memuliakan para yang ibu bapa. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita melaksanakan ketaatan dan kebaikan kepada mereka setelah tauhid, yang mana ayat ini bermula dengan Allah yang berfirman, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yani Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan dan mentakdirkan dan menghukumkan agar kita tidak sembah selain daripada Allah, dan begitu juga Allah memerintahkan kita melaksanakan kebaikan kepada kedua ibu bapa. Selepas itu Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang keadaan yang ibu bapa, yang mana kalau sekiranya kedua ibu bapa kita sudah sampai kepada umur tua, maka tanggungjawab dan kebaikan yang kewajipan ke atas anak-anak lebih daripada ibu bapa yang masih muda. Sebab keadaan yang ibu bapa yang sudah tua, mereka dalam keadaan yang mana mereka berhajat kepada khidmat ini kepada anak-anak. Maka tanggungjawab ini anak-anak merupakan tanggungjawab yang lebih besar bagi ibu bapa yang sudah sampai kepada umur tua daripada tanggungjawab ini anak-anak terhadap ibu bapa yang masih berumur muda. Itu sebab kita dalam ilmu fikih di dalam bab nafaqat, kita bernafaqat daripada nafaqah yang diwajibkan yang ke atas seseorang kalau sekiranya dia ada ibu bapa yang sudah tua, maka nafaqah ini diwajibkan ke atas anak-anak. Jadi ulama kita membicarakan tentang nafaqatul usul dengan nafaqatul furu'. Yang usul yang balik ini kepada ibu bapa dan datuk dan nenek. Kalau sekiranya seseorang itu ada ibu bapa misalnya yang memerlukan kepada nafaqah dan dia mampu yang melakukannya, maka diwajibkan yang ke atasnya. Begitu juga nafaqah yang ke atas al-furu', yang ke atas anak-anak. Sebab anak-anak lebih-lebih lagi apabila mereka belum lagi sampai kepada umur baligh, maka mereka memerlukan yang kepada nafaqah daripada kedua ibu bapa. Tetapi berkenaan dengan ibu bapa ini, Allah Subhanahu wa taala menekankan perkara ini dalam ayat ini, yang mana bukan saja kita diwajibkan memberikan nafaqah, bahkan diwajibkan kita berlaku ihsan. Pengajian yang lepas kita membicarakan tentang makna ihsan dan perbezaan di antara ihsan dan hasan. Dan begitu juga Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang kelembutan. Bukan saja ihsan, tetapi Allah mengatakan waqfid janahaka minadh-dhul, yaitu apabila seseorang itu berada di kehadapan ibu bapanya,
maka jangan dia meninggikan suara. Fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Janganlah dia mengatakan perkataan walaupun sekecil uff. Jadi ini adalah adab yang sangat luar biasa Islam ini mengajarkan kepada kita. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik. Dan bagi mereka yang masih ada ibu bapa, maka ini adalah peluang mendekatkan diri kepada Allah SWT. Ini sentiasa ulama kita mengatakan ibu bapa ini dia adalah peluang yang mana Allah SWT memberikan. Lebih-lebih lagi bila ibu bapa sudah sampai kepada umur tua. Sebab ini akan menjadi daripada asbab seseorang mendekatkan diri kepada Allah dengan khidmat ini kepada kedua ibu bapa. Bagi mereka yang masih ada ibu bapa, ada sebahagian daripada kita ibu bapa sudah meninggal dunia. Dan Islam juga membicarakan tentang adab bagi seorang Muslim kalau ibu bapa dia sudah meninggal dunia. Jadi bukan maksudnya ibu bapa kita sudah meninggal dunia, kita sudah tidak ada kait mengait lagi. Tetapi bahkan yang Islam menganjurkan kepada kita untuk kita mendoakan bagi kedua ibu bapa kita, sama ada mereka masih hidup ataupun mereka telah meninggal dunia. Itu sebab hadis Nabi SAW, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a 'amaluhu illa min thalath." Nabi mengatakan apabila anak Adam meninggal dunia, semua amalannya terputus melainkan 3 perkara. Salah satu daripadanya waladun salihun yad'ulah. Waladun salihun yad'ulah, anak yang saleh yang mendoakan ibu bapa mereka. Jadi ini juga adalah daripada tanggungjawab kita. Dan ibu bapa kita mendapatkan manfaat daripada doa kita. Kalau tak, Nabi SAW tidak mengatakan sedemikian. Walaupun hari ini ada orang salah faham tentang perkara ini. Ibu bapa ni meninggal dunia, dia tidak mendoakan. Hatta yang baca Fatihah 1 kali pun dia tidak membaca. Sebab ada kemusykilan. Dia menyangkakan ini semua tidak ada kait dengan agama. Sebab dia jahil, dia tidak mengetahui. Hadis Nabi SAW membicarakan kepentingan waladun salihun yad'ulah. Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah mengajarkan kepada doa yang ini, ya Allah, ampunkanlah saudara kita yang telah meninggal dunia. Kandungan ayat ini Al-Quran. Waghfir ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Sabaquna bil iman ini maksudnya mereka yang telah lalu, mereka yang sudah meninggal dunia. Hari ini kita mengatakan dalam khutbah ini, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Kita mendoakan kepada kaum mukminin yang masih hidup dan juga yang telah meninggal dunia. Begitu juga dengan salat ini janazah, kita mendoakan Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Jadi pendapat ini yang mengatakan tidak boleh ini kita mendoakan orang yang sudah meninggal dunia, sebab ini mereka dah mati dan kita tidak ada faedah untuk kita mendoakan mereka dan sebagainya. Ini adalah perkara yang tidak ini diketahui oleh para ulama kita. Jadi hari ini perlu kita memahami perkara-perkara seperti ini supaya kita tidak terlepas daripada kebaikan dan barakah. Dan akhir sekali Allah mengajarkan kepada kita doa dalam ayat ini, wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan katakanlah, ya Allah, rahmatilah mereka seperti mana mereka telah menjaga kami apabila kami masih kecil. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita, kenang ini waktu kecil kamu. Apabila kamu lahirkan, siapa yang menjaga kamu? Manusia apabila dalam keadaan bayi, dia tidak tahu apa-apa. Dia tidak boleh melakukan apa-apa. Dia kencing ke dia dan sebagainya, dia tidak dapat membersihkan dirinya. Siapa yang melakukannya? Ibu bapa yang melakukan. Bayi ini apabila dia lapar, dia tak boleh bawa apa, dia tak boleh berjalan, dia tak boleh ambil apa-apa makanan dan minuman. Siapa yang melakukannya? Ibu bapanya. Maka Allah mengingatkan kepada kita, ingatlah bagaimana kamu dijaga oleh ibu bapa kamu. Ingatlah dan mendoakan kepada ibu bapa kamu agar Allah merahmati mereka seperti mana mereka telah menjaga kamu dalam keadaan kamu masih kecil, yang kamu tidak ada upaya untuk menjaga diri kamu. Maka ibu bapa kita adalah asbab yang mana dengannya kita dapat menjalankan kehidupan kita yakni daripada bayi sehinggalah yakni kita dewasa. Maka ini adalah daripada anugerah yang besar, jasa yang besar yang daripada kedua ibu bapa. Nah, kita teruskan lagi sikit. Muka surat 189 sebatas Ustaz. Di lain tempat Allah berfirman lagi, wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana. Dan sembahlah kamu kepada Allah dan jangan kamu mempersekutukan dia dengan sesuatu yang lain,
Dan kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Sekali lagi kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala apabila membicarakan tentang berbakti kepada ibu bapa, Allah membicarakan dia selepas tauhid. Maka kita perlu lihat ini maknanya. Sebab tauhid ini merupakan perkara yang paling besar sekali. Jadi Allah memerintahkan kita untuk kita mentauhidkan Allah. Selepas itu datang perintah melakukan kebaikan kepada ibu bapa. Ini menunjukkan bahawasanya daripada amalan yang paling afdal dalam Islam adalah berbakti kepada kedua ibu bapa. Itu sebab ada sahabat datang kepada Nabi SAW menanyakan, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling afdal? Ada riwayat Nabi SAW mengatakan as-salatu li waqtiha. Seorang sahabat datang menanyakan, apakah amalan yang paling afdal? Nabi mengatakan salat pada waktunya. Ada sahabat yang lain datang menanyakan soalan yang sama, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling afdal? Nabi mengatakan birrul walidain atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan berbakti kepada ibu bapa. Jadi ada sahabat yang lain datang ya Rasulullah, berikan aku nasihat. Nabi mengatakan la tartab. Jangan kau selalu marah sebab orang ini sentiasa nak marah. Maka Nabi SAW memberikan nasihat dan lihat ini kepada keadaan. Ada orang ini dia melambat-lambatkan salat. Maka Nabi mengatakan bagi kamu sebaik-baik amalan as-salat di waktiha. Ada orang ini dia masya-Allah melakukan salat semua bagus, tapi dengan ibu bapa yang kurang sikit. Nabi mengatakan birrul walidain. Jadi bagi kamu yang lebih afdal kamu kedepankan adalah berbakti kepada kedua ibu bapa. Jadi tentu sekali ini adalah daripada perkara yang sangat ditekankan. Aywa. Firman-Nya yang lain, anishkurli wa liwalidaika ilayyal masir. Hendaklah engkau berterima kasih kepadaku dan kepada kedua ibu bapamu, dan kepadaku nanti kamu akan kembali. Nah, kita lihat banyak ayat-ayat Imam Al-Haddad menukilkan di sini menunjukkan kepada kita akan ini kepentingan ini perkara ini. Maka berbakti kepada ibu bapa membawa barakah ini kepada kehidupan. Kita lihat ada orang masya-Allah dia amalan dia tak banyak, tetapi kelebihannya adalah dia berbakti kepada ibu bapa dan taat dan menghormati dan memuliakan ibu bapanya. Maka kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberkati di kehidupannya. Sebaliknya kita lihat banyak ada orang yang murka kepada ibu bapanya, yang tidak taat kepada ibu bapanya. Kita lihat ini hidup mereka dalam keadaan yang ini sentiasa dalam keadaan bermasalah. Jadi kadang-kadang kalau kita nak lihat ini keadaan kita dan kita lihat kenapa ini kita berada dalam keadaan begini dan begitu, Islam mengajarkan kepada kita muhasabah diri. Muhasabah ini diri kita. Bagaimana dengan amalan kita, bagaimana dengan salat kita, bagaimana dengan hubungan kita kepada ibu bapa, bagaimana hubungan kita ini dengan adik-beradik kita dan sebagainya. Bagaimana kita melaksanakan perintah Allah, adakah kita melaksanakan apa yang diharamkan? Maka kita memerlu kembali kepada Allah, bertaubat, dan juga ini berazam ini untuk kita berubah. Baru insya-Allah ini kita akan lihat masalah kita Allah akan selesai. Tapi kalau sekiranya kita tidak muhasabah dirinya, kita tetap melakukan maksiat, dan selepas itu kita menanyakan soalan kenapa ini hidup saya begini, maka kita apabila lihat ini kepada diri kita, sebab kita tidak bertaubat kepada Allah dan kita melakukan maksiat, kita tidak melaksanakan perintah Allah, bagaimana kita nak mendapatkan barakah dalam kehidupan dunia? Tapi ada orang menanyakan, tapi orang yang bukan Islam, dia melakukan macam-macam, hidupnya bagus pula. Kita mengatakan beza seorang Muslim dengan orang yang bukan Muslim. Seorang Muslim dia ada perjanjian dengan Allah. Orang yang bukan Islam tidak ada perjanjian dengan Allah. Maka beza yang ini satu orang yang ada perjanjian dengan Allah dengan orang yang tidak ada perjanjian dengan Allah. Orang yang ada perjanjian dengan Allah wajib dia melaksanakan perjanjiannya. Kalau tak, ini ada hukuman terus. Tapi kalau orang yang tidak ada perjanjian dengan Allah, maka azabnya yang ini tempoh ini kembali kepada hari akhirat. Ini bezanya. Ini bezanya hubungan seorang Muslim dengan orang yang bukan Muslim. Hubungan ini Muslim kepada Allah berbeza dengan hubungan orang yang bukan Islam dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Harus kita faham ini perkara ini baik-baik. Itu sebab ada orang menanyakan, kenapa negeri Islam kalau melakukan maksiat bala cepat datang? Tsunami, gempa bumi kalau negeri Islam. Tapi negeri yang bukan Islam, macam-macam maksiat yang dia melakukan, bala ini lambat sikit. Apa sebabnya? Sebabnya orang Islam ada perjanjian dengan Allah. Jadi apabila kita memecahkan perjanjian itu, dia datang cepat. Tetapi orang yang bukan Islam tidak ada perjanjian dengan Allah. Betul ke tidak? Apakah perjanjian yang dimaksudkan di sini? Perjanjiannya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Apabila kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ini adalah covenant, ini adalah perjanjian. Yang ini kita bersaksi bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maksudnya
maka kita menerima bahawasanya agama Islam adalah agama kita, maka kewajipan salat ke atas kita, kewajipan puasa ke atas kita, kewajipan zakat ke atas kita, wajib kita melaksanakannya. Kalau kita tidak melaksanakannya, ada azab di dunia dan juga azab ini di akhirat. Jadi perkara seperti ini juga ini perkara yang perlu kita memahami, sebab ramai orang kadang-kadang ini menanyakan tentang ini kemusykilan ini. Nah, Syekh Ramadan Buti beliau menulis kitab khusus bagi perkara ini. Kitab yang khusus sebab ini beliau mengatakan ramai orang menanya saya tentang perkara ini. Ramai orang menanya, maka saya pun ini menulis ini kitab. Saya menulis kitab ini untuk membicarakan yang ini perkara ini. Dia menulis sebuah kitab namanya Yas'alunaka. Kitab yang nama Yas'alunaka, mereka menanyakan kepadamu. Ini semua adalah daripada beberapa kemusykilan. Nah, firman-Nya lagi, wasaina insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Nah, kita tak ada cukup masa nak membicarakan ayat ini. Ayat ini agak panjang sedikit. Cuma ayat ini membicarakan tentang bagaimana seorang ibu menghadapi kesusahan apabila dalam tahap-tahap hamil. Ini Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk kita mengenang jasa ibu kita yang hamil dan juga yang menyusukan kita. Sebelum ini kita membicarakan tentang tarbiyah, jadi bagaimana mereka menjaga kita daripada kecil. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita mengenang jasa mereka apabila kita berada dalam perut mereka, dan juga bagaimana ini seorang ibu menjaga kita. Ini juga adalah daripada anugerah yang besar daripada ini seorang ibu, yang mana dengannya Allah mewajibkan kita mentaatinya dan melakukan kebaikan ini kepadanya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah merahmati ini ibu-ibu kita dan bapa-bapa kita yang masih hidup dan juga yang telah meninggal dunia. Dan sempena ini juga saya baru tadi buat, masya-Allah, Syekh Mustafa akan diadakan haul bagi Ustaz ini Saleh tidak lama lagi. Jadi insya-Allah akan diadakan di Masjid ini Abdul Razak. Ini juga adalah daripada, subhanallah, kita di Singapura kita mengenang jasa para ulama dengan kita mengadakan acara ini haul untuk mengenang jasa mereka. Dan juga kita mendoakan dalam majlis haul biasa kita membaca tahlil, kita membaca yasin, dan kita mendoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala merahmati mereka dan Allah mengembalikan barakah padanya kepada kita. Dan juga ini untuk kita mengambil pelajaran-pelajaran, sebab mereka telah berkorban yang jasa dan masa untuk menyampaikan ilmu dan agama, yang hari ini alhamdulillah kita mendapatkan manfaat daripada ilmu mereka dan juga jasa mereka. Jadi di Singapura ini alhamdulillah kita lihat ada beberapa haul ini yang biasa diadakan tahun-tahunan. Yang terkenal adalah haul Syekh Kamal Khatib, begitu juga dengan haul Habib Muhammad bin Salim. Alhamdulillah juga kita ada haul Ustaz Ani Saleh. Ini haul-haul yang seperti ini lebih-lebih zaman sekarang ada perkara yang sangat penting sekali. Sebab kalau tak, kita mungkin generasi yang akan datang akan lupa, tak kenal. Betul ke tidak? Tidak akan kenal. Hari ini orang kenal ini kepada pemain bola dan sebagainya. Tetapi ini bagaimana dengan para ulama yang telah lepas, yang jasanya alhamdulillah sampai hari ini kita mendapatkan manfaat ini daripada mereka. Jadi insya-Allah sama-sama kita berazam untuk kita dapat ini bersama, insya-Allah. Jadi sekarang insya-Allah kita akan masuk ini kepada kitab ini yang seterusnya. Kita sekarang ini berada pada akhir bab jenazah.